Assalamualaikum. Sama saya Reza Shah Azmi. Okey, hashtag Salam Jumaat. Hari ini topik adalah 3 tips macam mana nak bangun awal sebelum subuh. 1. Mengikut kata ulama, tidur selepas isyak. Anda boleh bangun pukul 4 pagi. Guarantee. 2. Pasang niat, baca doa tidur, minta Allah kejutkan kita sebelum subuh. 3. Jangan makan berat-berat, bahaya. Okey, jadi ringan-ringan sahaja, insya-Allah. Jom kita amalkan #salamjumaat. Assalamualaikum.